Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan kepada anda mesin slop auger filling and packaging. Okey, seperti yang anda lihat di dalam video ini, mesin ini sangat membantu usahawan untuk filling dan packaging produk dengan mudah sahaja. Okey, jom saya terangkan sedikit tentang spek dan detail mesin ini. Mesin ini sangat sesuai untuk packing bahan-bahan serbuk seperti lada, kopi dan lain-lain lagi. Mesin ini juga mempunyai 3 jenis packaging, iaitu center seal, 3-side seal dan juga 4-side seal. Selain itu, mesin ini juga mampu packing sebanyak 30 sehingga 50 bag dalam masa 1 minit sahaja. Wow, laju kan? Ukuran panjang packaging setiap produk ialah 40 sehingga 200 mm dan ukuran lebar packaging produk ialah 30 sehingga 130 mm. Ukuran maksimum untuk setiap packaging produk ialah 280 mm sahaja. Selain itu, mesin ini juga ada 4 jenis kuantiti untuk packaging, iaitu 2 sehingga 15 gram, 3 sehingga 30 gram, 10 sehingga 80 gram dan 20 sehingga 150 gram. Jadi, kepada usahawan yang berminat, jom hubungi kami dengan segera untuk dapatkan maklumat lanjut tentang mesin ini sekarang.